Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay Sekejap, okay Bismillahirrahmanirrahim Saya, Cikgu Hanani Bersama-sama dengan saya hari ni Sekali ada lagi Dalam sesi live FB kita hari ini. Okay Okay, so sebelum saya start Saya nak tanya uh, Adakah soalan saya clear? Adakah nampak dengan jelas kat sini Saya kat depan ni? Ataupun saya separuh ke? biru satu balik ke? Boleh boleh komen dulu siapa yang tengok ni sebelum saya sambung. Okey. So, sementara tu, uh, saya nak try dulu lah try. Nak tengok saya punya position ni adakah betul, adakah suara saya didengari okey sebelum saya uh, start saya please sharing hari ni. Okey. So by the way hari ni dah hari yang keempat lah kita berpuasa hari-hari hari ini hari, uh, hari, hari, ni, hari, ni, hari Isnin 27 April 2020. Yang merupakan empat ramadhan Okay, hari ni dah empat dah Comment clear kat situ Okay so, uh, Terbalik tak? Kita tak? Kita kita okay, adakah saya tulis kat depan kita ni? Contoh seterusnya kat depan ini. ni Science Terbalik ke? Empat uh, Thank you Comment Clear, kat situ. Okay. Okay. clear uh, tak? Terbalik tak? Okay, kita, kita tengok kita. sini kot Ha, uh, hai, Akmal Okay, thank you. Uh, thank you, Ak Hai Akmal, Hai Ila, Hai Akmal, Hai Jibu, Hai Saif, Bagus Salam Saif. Alright, thank you Aiman. Alright, so hari ni saya nak share, apa saya nak share hari ni adalah uh, topik ni adalah topik uh, sains, okay, sains teras yang mana dia berada di, kalau dia KBSM, dia berada di form 4, bab 3. Bab 3 mutasi. Kalau dia berada di KSSM, uh, silibus baru dia berada di bab 5. Okey. Dalam mutasi dan tajuk uh, variasi. Okey, dua-dua dalam tajuk tapi subtopik dia adalah subtopik mutasi. Okey. Selalu tak dengan perkataan mutasi? Selalu tak? Uh, selalu kan dengan mutasi mutation, mutant, teenage mutant, ninja turtle. Selalu kena kan? Ah, okay. So, apa benda mutasi ni ataupun mutation ni? Okay, dalam bahasa Inggeris mutation eh. Apa benda mutation ni? Okay. Mutasi tu adalah sesuatu kecacatan. Okay, cacat. Apa tu? So, adakah mutant tu cacat? Adakah semua orang mutasi tu masuk dia cacat? Cacat macam mana? Cacat tu maknanya dia berada aa, ketidak aa, dia punya... Orang yang mengalami mutasi tidak mengalami uh, sorry orang yang mengalami orang yang mengalami mutasi adalah sesuatu yang uh, tidak normal berlaku dekat dia punya gen dan juga dia punya kromosom. Sebab kita panggil dia sebagai cacat. Okey, dia ketidaknormalan yang berlaku. Okey, tidak normal. Semua so, siapa yang mengalami mutasi, maksudnya dia tak normal lah. Okey. Tak normal dari segi macam mana? Kita lagi saya explain. Okey. Okey, kalau saya ada masa lebih saya akan share, uh, apakah soalan, macam manakah soalan dia akan keluar untuk topik mutasi ni. Okay, so topik dia senang je, mutasi. Alright, so, saya akan start eh. Okay, so inilah Science SPM, uh, Form 4. Mm, okay, so tajuk dia adalah mutasi. Mutasi. Atau dalam bahasa Inggeris dia adalah mutation. Okay, so mutasi. Oh, ni sajak baca ke Science, ni subjek Science. Tapi dalam biologi pun ada juga kan? Dalam biologi, apa variasi, belajar pembaikan sel, ada juga tajuk mutation, mutasi. Dalam sains pun ada juga mutasi. Dia sama. Okey, satu topik yang sama. Alright. So kalau nak ulang kaji sikit, uh, biologi pun boleh tengok juga saya punya live ni. Tapi mungkinlah ada tidak sedetail seperti mana uh, biologi. Uh, sebab kalau sains dia uh, dia tak sedetail macam biologi. Okey. Alright. Okey, so tadi kita ada mutasi. Mutasi adalah kecacatan yang berlaku pada gen dan juga kromosom. Mutasi adalah kecacat. Nampak mutasi dia cacat. Cacat dekat mana? Ada dua. Okey, kecacatan yang berlaku dekat dua tempat. lah satu adalah yang berlaku dekat dia punya kromosom, kromosom. Sorry. Berlaku dekat kromosom dan juga dia punya gen kromosom dan juga gen. Apa beza kromosom dengan gen? Apa beza kromosom dengan gen? Okey, kromosom tu yang macam betul nama lama tu. Yang macam ni. Ni nama dia kromosom. Oops. Ni kromosom. So, Saya buat sikit lah. Okey, boleh nampakkan benda ni. Benda ni dalam sel. Dalam sel dia berada dekat nukleus. Okey, yang mana ni nama dia adalah kromosom. Okey. So kromosom ni gen yang mana? Gen yang ni dekat Dekat bahan kromosom ni bawa gen. Gen mata biru, uh, gen rambut blonde, uh, gen kulit kulit hitam dan sebagainya. Okey, so tu kat sini. Okey, tu beza dia kromosom dan bawa gen. Okey, mutasi adalah yang mana kesesatan yang berlaku sama ada di kromosom ataupun di gen. Okey. Kalau kromosom tadi adalah bilangan kromosom yang macam betul nombor rama tadi. Okey, kalau gen, genetik ataupun DNA yang berada dekat kromosom tersebut. Okey. Alright, so Uh, okay. So now kita pergi kepada kromosom. Okay, kromosom ni ingat aja kromosom. Apakah dia mutasi yang disebabkan oleh mutasi kromosom dan juga mutasi gen? Okay. Sebelum saya pergi deeper kepada uh, jenis dia punya mutasi, okay, saya akan pergi kepada kita buat revision sikit Apakah yang menyebabkan mutasi? Kenapa orang tu mengalami mutasi? Ha, saya komen. Kenapa orang tu boleh mengalami mutasi? Ada tiga sebab. Ada tiga sebab mengapakah mutasi boleh berlaku? Either one, sama ada berlaku dekat kromosom ataupun dekat gen. Okey, sama ada. Uh, Kedua-dua ni berlaku disebabkan oleh tiga faktor. Okey, antara tiga, tiga faktor tu adalah pertama, uh, pertama adalah tengok tak cerita hak. The hak. Okey, hak kan dia jadi apa? Hak, tengok kan? Tengok apa semua ni? <laughs> Okey, tengok apa tak? Okey, the hak. Okey, dalam cerita the hak, tengok the hak tu, bila dia marah, dia sebenarnya kalau kita tengok uh, masa awal-awal cerita The Hulk tu kan, uh, dia sebenarnya adalah orang biasa je, orang yang normal. Kem, okay, orang yang normal. Saya ingat nama siapa? Okey, orang yang normal je. Orang biasa, dia adalah seorang saintis. Okay, kemudian dia terdedah kepada radioaktif yang menyebabkan dia berubah. Bila, bila dia marah, berubah menjadi hijau dan besar dan ganas. Okay, itu berlakunya mutasi dekat dia punya badan dia lah. Alright. So, apakah pertama tadi? Sebab dia adalah radioaktif. So tadi saya buat, sebelum saya buat ni, mutasi ni tadi dia punya punca. Atas nampak eh? So dia punya punca. So punca dia ada tiga je. Ada tiga je. Pertama adalah pertama adalah disebabkan oleh radioaktif. Sinar U radioaktif. Sinar radioaktif. Radioaktif. Ah, benda cikgu ni. Radioaktif. Okay. Dia terdedah kepada sinar gamma yang menyebabkan mutasi dekat badan dia. Okay faktor genetik KSSM ke ni? Okey. KSS, KSSM ke uh, ataupun KBSM dulu ada. Dalam KBSM dia berada di form 4 tajuk operasi. di KSSM pun dia tajuk form 4 juga. Okey, faktor genetik. Faktor genetik bukan bukan faktor faktor genetik juga, betul? Uh, betul juga faktor genetik. Okey. Tapi sebelum dia jadi genetik tu, apa sebab dia? Kenapa mula-mula sekali orang pertama? Macam mana dia boleh kena mutasi? Pertama adalah terkena senar reaktif ataupun senar gama. Okey. Yang kedua. Yang kedua adalah disebabkan oleh. Okey. Tengok tak cerita. Ni saya, saya bagi contoh cerita ya. Eh. Okey. Cerita ni. Uh, cerita ni. Train to Busan. Ha. Train to Busan. Ah, ha, Train to Busan kan. Cerita Busan cerita apa? Cerita Korea. Ah, ha, Train to Busan cerita Korea. Yang tentang cerita pasal uh, jadi zombie tu kan. Okey. Apakah penyebab manusia-manusia dekat Korea tu dekat daerah tak ingat apa train to Busan ha, bukan Busan lah kan tak ingat lah daripada, daerah mana tu apakah yang menyebabkan orang pertama ataupun dalam first scene dia adalah dia ada kambing uh, rusa eh kambing ke rusa tah, yang jadi yang jadi zombie first sekali apakah penyebab dia menjadi zombie apakah penyebab zombie kampung pisang ha, zombie kampung pisang saya kan. Tapi kami satu tak cerita tu macam sebab dia cerita Melayu. Bila cerita Melayu, bila dia cerita Melayu ni a uh, hantu dia, saya takut sikit. saya so, tak tengok. Walaupun cerita kelakar kan. tak ada apa-apa pun kan. Tapi macam uh, dia kelakar tapi saya takut bila dia cerita Melayu. <laughs> sebab dia Melayu. A uh, dia cakap seolah-olah berada tempat saya. Okey. Okey, baik -baik -baik -baik, -baik, baik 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 baik. Saya ingat, zaman Kapuzan saya tak ingat apakah sebab dia. Apakah dia punya uh, faktor. Okey. Zombie, apa faktor dia kalau dalam cerita Train to Busan? Okey, kalau okey, cerita baru dekat Netflix Kingdom. Sama juga cerita pasal cerita Korea juga, cerita pasal zombie juga. Ah dia disebabkan oleh bunga. Cerita-cerita ada sebab dia cikai bunga. Okey. Tadi Train to Busan ada disebabkan oleh biohazard ataupun biokimia. Sebermaksud, sebab kedua adalah disebabkan oleh bahan toksik. Bahan kimia lah. Saya buat dia bahan kimia. Sama ingat. Bahan kimia which is bahan kimia bertoksik lah. Bukanlah semua bahan kimia tu boleh menyebabkan mutation. Bertoksik. Okay. So yang ketiga adalah disebabkan oleh keamatan cahaya. Keamatan cahaya. Okay. Keamatan cahaya. So yang saya buat kat tepi ni saya akan buat dia warna hijau. Okay, tepi ni adalah dia punya punca. Okey, dia boleh buat ayat panjang-panjang. Okey, boleh buat ayat panjang, panjang, tapi saya memilih untuk buat dia simple je. Ada dulu ni. Oops, saya punya. Alright. So ini ada dia punya punca mutasi. Lain deul lah mari jadi cikgu macam mana? Alamak. <Glum> Alah ajah tengok cerita macam tu. Dia kena tengok cerita yang ada knowledgeable sikit. <gum> Okey. Alright. Okey, kemudian uh, cerita cerita apa tadi? Bukan Okay? Ha. Okay, mutasi. So, mutasi tadi ada dua kan? Mutasi gen dan mutasi kromosom. Mutasi gen ataupun mutasi kromosom. Apakah beza dia? Okay, saya divide kepada dua. Mutasi ada dua. Okay. Satu adalah mutasi kromosom, satu adalah mutasi gen. Kenapa saya start dengan kromosom dulu? Sebab kromosom lebih lebih mudah nak ingat. Okey, kromosom dengan gen. Okey, bila mana kita sebut dia adalah komutasi kromosom, dia adalah melibatkan dia punya bilangan dia. Dia melibatkan apa? Melibatkan bilangan kromosom. Okey. Sebelum saya uh, continue, saya cuba cuba komen kat bawah ni. Uh, apakah dia? Okey. Berapakah? Berapakah bilangan kromosom bagi seorang manusia yang normal? berapakah bilangan kromosom bagi seorang manusia normal? Eh, alamak. Bad. Ha, berapakah bilangan kromosom bagi manusia normal bagi lelaki dan juga perempuan? Ha, si komen. Ha, senang kan? Kita tahu. Bilangan kromosom bagi seorang bagi manusia normal, okey, normal. Saya buat kat sini. Uh, ya. Yeah. Okey, untuk normal, untuk manusia normal. Okey, normal. Ini mutasi kan? So, normal. Untuk manusia normal, okey. Bagi seorang lelaki dan juga seorang perempuan. Bagi seorang lelaki, lelaki ni simbol dia. Lelaki dan juga seorang perempuan. Okey, so untuk seorang lelaki, dia punya, sorry. Seorang lelaki, kromosom 46. Yes, thank you Izzat. Yes, betul. Sanggar okay, betul kita 46 kromosom. Iza Putra yes 46 betul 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 46. Okey. Dalam 46 tu okey kita ada sebenarnya 46 adalah betul kita ada 46 kromosom. Yang ada 46 kromosom kita boleh katakan bahawa seorang lelaki dia ada dua hormon seks kan? Eh dua kromosom seks kan? Okey, so lelaki dia membawa kromosom 44 campur dengan X X Y. Ni normal. Okey. Kalau perempuan 44 campur dengan X, X. Betul tak? Okey, betul. Alright. Sebab so, perempuan campur XY, 44 campur XY, XX untuk perempuan. Untuk lelaki, 44 campur XY. Okey, ni normal. Kalau dia cacat ataupun mutation, berlaku yang mutasi, apa benda yang berlaku? Dekat kromosom dia, okey. Kromosom ni, sorry. Untuk mutasi kromosom, dia ada tiga. Ada tiga je. Ada tiga. Ingat tiga je yang mana dia mesti bermula dengan perkataan sindrom. Hai Hafiz, okey. Dia mesti bermula dengan perkataan sindrom. Okey. Pertama kita ada sindrom down, sindrom Turner, sindrom Klinefelter. Sindrom down, sindrom Klinefelter, sindrom Turner. Sindrom down, sindrom Klinefelter, sindrom Turner. Okey. So saya buat ada tiga pertama adalah sindrom sindrom down sindrom down ataupun saya lebat dalam bentuk jadual lah jap jadual bagi dia mudah untuk ketiga-tiga nanti okey saya buat dah jadual saya ingat ada tiga. Okey, tiga kolam. So, kolam pertama adalah, okey, ni saya buat kolam pertama. Dia adalah sindrom apa? Hai, Hafiz tak dah. Okey, kromosom dia ada sindrom. So, pertama dia mesti, bila mana dia melibatkan kromosom, dia mesti ada perkataan Sindrom. Kemudian ni adalah kalau dia seorang lelaki, apakah beza dia punya kromosom? Kalau dia seorang perempuan, apakah beza dia punya kromosom? Okey, so first tadi saya kata sorry, tertarik. Okey, sorry. Tadi saya kata dalam mutasi kromosom dia ada tiga. Sindrom Down, Sindrom Klinefelter dengan Sindrom Turner. Okey, so first kali Sindrom Down. Sindrom Down. Sindrom Down. Okey, ingat perkataan Sindrom Down. Sin saya buat cerita tahu, nama dia Sindrom Down Syndrome down Dalam bahasa Inggeris Down syndrome Okey Saya buat dia Bila mana ingat perkataan Syndrome Syndrome down nampak, nampak dia perkataan down ni Ingat bahawa Dia adalah Ingat perkataan Ingat nombor ni Ingat nombor Dua puluh satu Okey Ingat perkataan down Ingat perkataan berapa Eh Ingat uh, Down ingat Nombor dua puluh satu maksudnya apa maksudnya bagi mereka yang mengalami mutasi sindrom down dia mengalami penambahan satu kromosom pada kromosom yang ke 21 itu adalah sindrom down ingat sindrom down ingat 21 okey so bagi seorang lelaki maksudnya apa maksudnya adalah dia dekat kromosom yang kedua satu isi ada dua okey semua kromosom kita dia berpasang-pasangan Okey tapi untuk orang yang uh, mengalami syndrome down dia punya kromosom yang ke-21 ada 3. Tak normal lah. Sepatutnya berapa? 2 je. Tak normal lah ada 3. Okey. So maksudnya apa? Maksudnya bagi seorang lelaki, bagi seorang budak lelaki yang mengalami syndrome down. Budak lelaki yang mengalami syndrome down, okey dia punya kromosom ada 40. Okey, kalau normal, kalau lelaki normal, sorry sebelum saya start. Lelaki normal berapa? Lelaki normal adalah 44 campur XY. So kalau dia syndrome down dia ada 45 campur XY. Okey. Perempuan pula, kalau perempuan normal dia ada 44 campur XX. Kalau dia ada syndrome down seorang perempuan yang ada syndrome down, kromosom dia adalah 45 campur XX. Okey. Yang pertama syndrome down, syndrome yang pertama. Okey. Bagi kromosom, bagi mutasi kromosom juga, yang kedua kita ada sindrom Down. Yang kedua kita ada sindrom Klinefelter. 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 Bagi Klinefelter, okey, Klinefelter hanya berlaku bagi seorang lelaki sahaja. Okey. Hai Daniel, hai Daniel Su, okey. So Klinefelter berlaku dekat lelaki sahaja. Seperempuan so, perempuan tak adalah. Oops. Seperempuan tak adalah. Tak ada. Dekat laki lelaki je. Dan kinofilter satu lagi kita ada sindrom sindrom Turner. Sina dengan sindrom Turner. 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 Okey. Kinofilter dengan Turner. Okey. Kalau tadi kinofilter berlaku dekat lelaki, perempuan laki saja, kalau kinofilter dia berlaku dekat perempuan saja. So ni tak ada. Okey. So kenapa saya kata dia hanya berlaku dekat lelaki? Yang kena filter lelaki, kalau ternyata perempuan. Sebab, okey, sebab, sebab dia adalah berlaku kecacatan pada kromosom yang membawa kromosom seks. Kromosom seks yang mana? Yang ni. Ni yang XY ni. Ni seks. Kromosom seks. Ni kromosom seks. So, berlaku kecacatan pada dia punya kromosom seks. Okey. So, kalau kena filter, Okey, disebabkan dia berlaku dekat kromosom sex, okey, yang berubah ataupun yang berbeza adalah dia punya XY dan juga XX itulah. Yang 44 ni sama. Okey. So kat sini kita ada 44 campur dengan kalau Fina filter dia lebih satu kromosom X. Normal berapa? Normal ada XY je. Tapi sekarang dia ada XXY. Okey. Good. Kalau turner untuk perempuan, kalau normal seorang perempuan ada 44 campur XX, kalau kalau dia ada sindrom turner dia ada 44 campur dengan XO. Campur dengan XO, maksudnya dia tak cukup satu. Seorang perempuan yang mengalami sindrom turner dia akan kemungkinan untuk mandul sebab dia kurang satu kromosom X. Okey. Dan dia lebih kerdilah berbanding berat perempuan biasa. Okey, itu adalah sindrom, itu adalah mutasi, kromosom ada Tiga mutasi kromosom ada tiga, sindrom Down, sindrom Klinefelter, sindrom Turner. Okay. Now, kita kepada sin, mutasi yang melibatkan gen. Okay, ni senang juga. Okay, kalau tadi kromosom dia ingat tiga benda. Kromosom. Kromosom mesti melibatkan sindrom. Kromosom, kromosom, zom, zom, sindrom. Okay. Kalau gen, kalau gen kita ada pertama contoh contoh je. Kita ada albinism. Albinism. Okey, albinism ni, ah albino. Pernah nampak kan? Kalau kita pernah nampak, Mesti boleh search lah. Kita ada harimau albino, ada binatang-binatang albino. Maksudnya, dia dia punya gen yang membawa warna, gen yang, gen yang membawa pigment warna tu tak ada. Okey, tu adalah genetik lah. Okey, kalau nampak ada juga manusia albino yang uh, dia punya kening putih. Uh, kalau kening kita kan warna hitam, rambut hitam kan? Eh? Tapi dia punya kening tu warna putih, rambut putih kulit putih semua sebab apa? Sebab dia tak ada gen warna. Gen yang membawa pigmen warna. Okey. So dekat sini albinism. Yang kedua adalah contoh lain adalah buta warna. So buta warna. So buta warna adalah disebabkan oleh dia tak ada ada uh, kekurangan fotoreseptor. Fotoreseptor manusia ada dua kan? Serot dengan sel Uh, so dia kurang satu. Uh, saya ingat serut ke selkon, saya ingat saya kena, kena check balik serut ataupun selkon kalau kalau buta warna. Okey, saya rasa dia selkon. Okey, nanti, saya, nanti saya check balik yang ni. Okey, nombor tiga adalah hemofilia. So, hemofilia adalah penyakit yang mana darah lambat beku. Okey, lambat. Apakah kesan bila darah lambat beku adalah contoh kalau awak mengalami aksiden. Aksiden ni berlaku bleeding mat gila ni tapi darah awak lambat beku. So apa apa kah dia punya kesan adalah awak akan kehilangan banyak darah. Sebelum mana kita kehilangan banyak darah, maka kita akan kehilangan oksigen, maka kita boleh mati. Okey. Yang keempat contoh lain adalah a uh, albinism, buta warna, hemofilia, sel bulan sabit. Sel bulan sabit adalah uh, yang refer kepada kita punya kita punya a uh, sel darah merah. Yang mana sel darah merah kita, sel darah merah kita berbentuk bulan sabit. Secara normalnya, selera merah dia berbentuk dewi cekung. Dia bentuk dewi cekung. Kenapa dia bentuk dewi cekung? Sebab nak bawa banyak oksigen. Tapi, bila mana dia jadi bulan sabit, maka dia kuranglah membawa oksigen. Maka, manusia tu pun ataupun uh, orang tu pun dia akan mengalami kekurangan oksigen. Okay. So far okay, eh? So far okay? Alright. Okay. Okay. Sekarang berapa minit? Okay. Alright, okay. So now saya Saya nak share soalan <coughs> Yang keluar okay, so soalan, soalan ni adalah soalan trial SPM uh, Tahun lepas Berkenaan dengan tajuk mutasi okay, So saya bagi masa uh, Sekejap lah 30 saat boleh snap jap Siapa yang tengok ni okay, Sebentar lah saya ni <coughs> okay, 10 9 8 7 6 5 4 Tiga, dua, satu. Okey. So now saya nak share. Kita masih berada dalam tajuk mutasi. Tapi saya nak share soalan yang boleh keluar. Soalan keluar. Soalan uh, soalan yang berkenaan dengan mutasi ni. Okey. Soalan ni dia boleh keluar dekat. Untuk SPM eh. Untuk SPM Science. Dia boleh keluar. Dia of course dia akan keluar. insya Allah dia akan keluar dekat. Uh, section dekat paper 1. Objektif MCQ. Okay, Okey. Uh, dan kebiasaan juga ada akan keluar dekat section A dalam paper SPM eh, Science. Uh, section A dan juga section C. Section C membawa satu satu soalan yang membawa 10 markah. Okey. Tapi sebagai simple je hari ni kita bagi kepada section A punya soalan. Okey. So ni adalah soalan tajuk mutasi yang mana dia adalah padahal juga. Mutasi juga tapi dia adalah di bawah dia adalah trial Dalam soalan trial Terengganu Trial Terengganu Tahun 2019 Okay, last year punya trial Untuk negeri Terengganu eh Okay Okay, trial Terengganu Okay, so first kali dia buat Okay, Rajah 6 Menunjukkan, siapa soalan yang itu? Lazana menunjukkan dia bagi gambar tau. Dia bagi gambar macam ni. Saya so, lukis sekejap. Okay, okay, dia berada dekat soalan Soalan 6 okay. Sekejap okay. Satu Patutnya dia kena sama eh. Dia kena sama panjang, sama bentuk dia. Dia kena sama lah sepatutnya. Uh, dia punya pairing tu. Satu, dua, tiga. Wish empat, lima. Sabar jap. Tunggu sekejap saya lukis ni So far macam mana puasa kita okay Hari yang keempat ni Ada buka puasa ke? Awak patut beruntung sebab Puasa tahun ni tak payah pergi sekolah Tujuh belas Enam, tujuh Dua belas Tua, dua, tiga, empat, lima Enam, tujuh Biar Lapan Sembilan Sepuluh Dua belas Saya ingat Lepas tu, tiga belas sampai Sebelas

kromosom dalam bagi seorang manusia. Okey. So first kali saya nak tanya. Soalan dia tanya, soalan pertama adalah berapakah bilangan kromosom bagi pelajar itu? Alah, soalan pertama dia tanya, berapakah bilangan kromosom? A, soalan dia tanya, saya buat hitam. Okey. A, soalan dia tanya, berapakah bilangan kromosom? So, saya buat ajalah keyword dia adalah dia tanya bilangan bilangan kromosom. Nampak ke? Okay. Dia tanya bilangan kromosom. Okey. So nak tanya bilangan kromosom, berapakah bilangan kromosom dia? Dah just kira je lah So 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 45 46 47. So jawab dia adalah bilangan dia adalah 47 kromosom. Kalau awak kata jawapan dia adalah 45 campur XY adalah salah sebab dia tanya pasal bilangan kromosom. Okey, nombor dua dia tanya. Okey, A bertanya pasal bilangan kromosom. Nombor dua dia tanya, nyatakan jantina dia. Nyatakan, so ni A satu. A soalan satu. So, A soalan dua dia tanya, berapakah, apakah dia punya jantina? So, jantina dia, since jantina kita tahu dekat dia punya kromosom seks. Kita tahu yang ni, XY sebenarnya ada XY bermaksud dia lelaki ke perempuan. Kalau XY lelaki ke perempuan. Ha Aiman. Ha yes betul. Betul tu. Betul baca. Betul ni Wan. Ni syndrome down ni betul. Mama Aiman 45 campur XY. Okey betul tapi untuk apa ni dia salah sebab dia tanya pasal bilangan. Bila tanya pasal bilangan dia tak boleh kata XY lah. Ha syndrome up tak ada eh. Syndrome down je ada Intan. Ha okey. Alright, so jantina dia lelaki ke perempuan? Kalau X, XY lelaki ke perempuan? Cik komen. Hmm, kalau XY, of course lah dia adalah seorang lela lelaki. So jantina dia adalah seorang lelaki. Okey, lepas tu lagi apa dia tanya? Lagi jantina dia tanya, jap jap jap, jap saya tengok soalan dia. Hmm. Okey, nak adakah KB? Okay, B, B dia tanya. B pula dia tanya, adakah ini dia tanya, okay, dia bagi kotak. Dia tanya, ni adalah jenis mutasi gen ke mutasi kromosom? Mutasi gen ke mutasi kromosom? Mutasi gen ke mutasi kromosom? Ha. Kromosom. Gen ke kromosom? Yes, betul dia lelaki. Yes, betul Hafiz dia lelaki. Betul ni Wan adalah lelaki. lelaki. Betul Wan Betul. Dia adalah mutasi kromosom. Betul Wan. Dia adalah sejenis mutasi kromosom. Sebab obviously, dia dah lukis pasal kromosom. Okey, tanya pasal mutasi kromosom. Okey soalan seterusnya C. Okey mutasi kromosom. C lepas mutasi kromosom dia tanya apakah nama penyakit itu? Okey. Apakah nama penyakit tersebut? C. Apakah nama dia? Ha, apakah nama dia? Nama penyakit. Betul-betul. Ha, betul. Aiman betul. Ramai dah betul. Niwan betul. Wan Suhaliza betul. Aiman betul. Saif betul. Yes. Dia adalah mutasi kromosom. So, apakah nama penyakit ni? Apakah nama penyakit ni? Ah ha, Tadi saya nampak dah jawapan dekat atas tu. Dia adalah penyakit sindrom down. Yes. Betul. Niwan dah jawab. Itulah. Jawapan dalam. Dia adalah sindrom down. Kenapa dia sindrom down? Sebab kita tahu bahawa tengok dekat sini. Dekat kromosom dekat satu, dia ada tiga. Sepatutnya berapa? Sepatutnya ada dua je. So, dia lebih satu. Extra satu dekat kromosom yang ke tiga. So, nama penyakit dia adalah penyakit apa? Nama dia adalah sindrom. Sindrom down. Sindrom down. Soalan seterusnya. Adakah penyakit ini boleh pulih? Adakah penyakit ini boleh pulih? Terangkan jawapan anda. Adakah penyakit ini boleh pulih? Boleh boleh tak? Boleh le tak? Boleh tak kita ubati penyakit sindrom Down? Komen sikit, boleh tak kita ubati penyakit sindrom Down ni? Bila mana dia melibatkan kromosom, boleh tak kita pulihkan dia? Adakah dia penyakit kekal ataupun dia boleh dipulihkan? Cik komen. Adakah penyakit kekal ataupun dia boleh dipulihkan? Boleh tak pulih? Hmm. Saya fikir boleh tak dia pulih? Tak. Hmm, Wahfli kata, hmm, Umairah kata tak boleh. Okey. Nilwan kata tak boleh. Okey, dia dua markah eh. Dua markah dia tanya. Adakah penyakit ini boleh dipulihkan? Terangkan ataupun jelaskan jawapan anda. Dia dua markah kat bawah ni. So, dia kena ada jawapan. Okey tak. Hmm, tak boleh. Imam kata tak boleh. Intan kata tak. Wahdi kata tak kot. Hafiz Cairo kata tak kot. Sejati kata tak. Saif Nakil kata tak. Hmm, boleh ke tak? Boleh. Jawapan yang adalah yes. Dia tak boleh. Kenapa tak boleh? Tolongkan jawapan anda. Tak boleh sebab dia melibatkan kromozom. Dia ada penyakit. Mutasi dia sebab kromozom yang mana dia adalah genetik juga lah. Okey. Okay. So, apakah tanda orang tu mengalami uh, ni, sindrom Down? Sindrom Down. Apakah ciri-ciri budak ya, ataupun ciri-ciri orang yang mengalami sindrom Down? So komen. Mesti awak pernah nampak orang yang mengalami sindrom. Apakah dia punya ciri-ciri? Okay, dia ada ciri-ciri yang sama, lebih kurang sama. Kenapa? Sebab dia dia berlaku uh, dia berlaku mutasi itu dekat kromosom ke-21. So, dia bawa jenis yang sama. So basically physically dia adalah sama Tapi mungkinlah uh, setiap sindrom down tu berbeza Yang mana mereka mempunyai keistimewaan ke ke lain Okay Bukan basically dia cacat-cacat like, cacat teruk tak Tapi dia uh, Mereka yang mengalami sindrom down Autism semua tu Dia ada keistimewaan ke lain Okay Yang mana tak ada pada manusia normal kes? Okay Yes Muka dia sama Muka dia sama Kenapa dengan muka dia Kenapa dengan muka dia Apa kenapa kata muka dia sama Ha, apa ciri-ciri dia? Kan muka dia sama. kak mana dia sama? Okey, kita, mula daripada atas. Mata dia macam mana? Mata sepet. Yes, good job. Nampak ya? Suka-suka. Nampak belajar. Tak semua sila nampak belajar. Ada je yang, yang um, dia kita panggil sebagai dia akal. So, atas lah. Eh, kita panggil atas otak. So, otak dia, dia adalah terencat akal. Terencat akal. Terencat metal. Akal kat atas otak dia. Mata dia, mata dia sepet. Yes, good job. Mata dia sepet. Lepas tu, lepas mata pergi mana? Mata sepet lepas tu, turun kat sini. Lidah. Lidah dia apa? Lidah terjele. Lidah terjele, kemudian dia punya leher dia pendek. Okey, kita letak daripada atas. Otak dia, mental dia, dia ada mengalami uh, terencat akal. Tengok pula dekat uh, apa? Mata, mata sepet. Akal, mata sepet. Lepas tu lidah Terjele lepas tu leher pendek. Alright. Itulah tipu punya ciri-ciri untuk mereka yang mengalami syndrome down. Okay? Alright. So, uh, sampai sini saja sampai perkongsian hari ini. Okay, kalau orang rasa... Semoga apa yang saya kongsikan hari ini bermanfaat untuk awak. Walaupun tak belajar, whatever. Siapa yang menonton ni, harap semoga dia bermanfaat lah. Okay. So, lepas ni kita ada uh, untuk sesiapa yang nak nak lebih lagi, nak tahu lebih lagi Bukan dengan biologi, fizik, chemistry. Okay, boleh layari dekat website bawah tu, nak score SPM. Okay, yang mana kat situ kita ada uh, kelas free yang mana awak boleh tengok lah apakah program-program ataupun apakah kelas-kelas uh, yang ada untuk PTTI. Okay. Dan kejap lagi, hari ni kita ada sesi live sebenarnya. Uh, kejap lagi kita ada sesi live bersama dengan Cikgu Nadira di FB Group Nak Skor SPM 2020. So siapa yang tak join lagi group tu boleh pergi join kat Nak Skor SPM 2020. Boleh tonton atau boleh uh, tengok, boleh join Cikgu Nadira akan buat live. Okey, saya rasa bahasa Arab atau bahasa, bahasa Melayu. Bahasa Arab rasanya. Okey. Okay, kita jumpa lagi next time insyaAllah. Baik, terima kasih di atas uh, di atas komen masing-masing. Jawab soalan saya, tonton live saya daripada awal tadi, okay? Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berbuka puasa petang nanti. Okay, bye.